Presiden Pakatan Harapan PH menuntut Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memberi penjelasan penuh dalam sidang khas Parlimen khusus berhubung banjir besar yang berlaku baru-baru ini. Majlis Presiden PH dalam kenyataannya berkata, kerajaan juga perlu menasihatkan Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah untuk menubuhkan satu suruhanjaya siasatan diraja selaras dengan titah baginda mengenai pasca nilai banjir besar termasuk yang berlaku di Sabah dan Sarawak. Penjelasan dan penubuhan suruhanjaya siasatan itu bagi mengenal pasti segala kelemahan perancangan dan kelewatan pelaksanaan dapat diatasi. Ia juga termasuk kepincangan yang dinyatakan dalam laporan audit negara seperti didedahkan oleh Ahli Parlimen Segambut, Hannah Yeo, berhubung 6 kolam takungan banjir di Kuala Lumpur yang didakwa sudah diberi milik untuk tujuan pembangunan, katanya kenyataan itu. Kenyataan itu dikeluarkan secara bersama oleh Presiden Parti Keadilan Rakyat, PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Presiden Parti Amanah Negara Amanah, Muhammad Sabu, Setiausaha Agung DAP, Lim Guan Eng dan Presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu UPKO, Datuk Seri Wilfred Madius Tangau. Dalam pada itu, Majlis Presiden PH menzahirkan jutaan terima kasih buat semua petugas, sukarelawan dan dermawan yang membantu dalam pelbagai misi menyelamat, membersih dan memulihkan kawasan terjejas banjir membabitkan beberapa negeri di Semenanjung Malaysia pada 18 Disember lalu.